kita kan serta yang saya kasihi semua murid SK Pasiaka. Syukur alhamdulillah karena pada pagi yang bersejarah hari ini kita sama-sama dapat berkumpul dalam satu majlis. Majlis selautan budi seharum kasturi sempena persaraan Tuan Haji Abdul Rahim JPK Pentadbiran SK Pasiaka sedangkan persaraan wajib. Saya bagi pihak sekolah mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua para-para jemputan yang sudi hati pada majlis kita pada hari ini. Diharap majlis kita pada pagi ini meriah dan berjalan dengan lancar. Tahniah saya cakap kepada ahli jatah kuasa sambutan dan juga semua guru serta kaki tangan yang bertukul lumuh menjayakan majlis kita pada pagi ini. Jadi saya bagi pihak sekolah ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada JPK Pentadbiran kita Tuan Haji Abdul Rahim dan juga isteri. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah kepada Tuan Haji Abdul Rahim kerana selamat sampai ke penghujung karier dalam perkhidmatan dalam keadaan sihat walafiat. Cikgu Rahim dapat tamat perkhidmatan dalam pendidikan dalam keadaan sihat dan walafiat gagah dan segak pada Raja Sehari jadi selama beliau berada di SK Pasiaka ni bermula pada tahun 1988 lagi dia berada di SK Pasiaka dan kembali pula pada 2008 sebagai JPK Pentadbiran. Jadi saya sempat bersama beliau pada akhir tahun 2014. Jadi walaupun begitu saya dah kenal lama dengan Cikgu Abdul Rahim ini semasa beliau memegangkan JPK-ku di SK Tanah Merah dulu. Jadi saya mengambil kesempatan di sini ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih di atas jasa-jasa beliau semasa berada di SK Pasiaka. Dan untuk pengetahuan semua Tuan Haji Abdul Rahim adalah seorang yang terlalu baik dan bertanggungjawab kepada bidang tugas utamanya di bidang kurikulum bidang JPK Pentadbiran. Jadi saya dan guru-guru serta murid SK Pasiaka mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan Haji Abdul Rahim segala jasa-jasa yang telah dicurahkan semasa berada di SK Pasiaka. Saya dan pihak sekolah ingin mengucapkan memohon berbanyak-banyak maaf di atas sebarang kesilapan secara tutur kata, secara fizikal ataupun apa sahaja yang rasa tak kena di hati Cikgu Rahim. Saya bagi pihak SK Pasiaka mohon berbanyak-banyak maaf di atas sebarang kesilapan yang telah berlaku selama kita berada ataupun bersama di SK Pasiaka. Dan kita berharap selepas pencing nanti Cikgu Rahim dapat hidup dengan rasa aman selesa bersama dengan keluarga yang tersayang. Sebenarnya perkhidmatan Cikgu Rahim ini tamat pada 10 hari bulan 6 akan datang lah. Tapi dalam masa tarikh tersebut kebetulannya dalam cuti pertengahan bulan dan dalam puasa. Jadi kita berpakat maknanya kita buat majlis persaraan ini pada hari ini. Kalau ikut perkhidmatan sebenarnya adalah sampai 10 hari bulan 6. Jadi
apa nama ni, di atas itu kita terpaksa buat pada sebelum cuti lah, sebab selepas cuti tu kosong dah lama lagi. Dan walaupun begitu, dalam tempoh sebenar persaraan Cikgu Roh ini mungkin sisa-sisa perkhidmatan dia akan dapat ataupun boleh tolong kita lagi sebelum 10 hari 6. Jadi kita harap segala ilmu, segala panduan selama ni Cikgu Roh ini dapat curahkan lagi kepada kita semua untuk menentukan kecemerlangan SK Pasiaka. Dan dia besar wajib 60 tahun, tak boleh pergi dah. Dia minta juga nak lebih 2-3 bulan, tapi tak boleh sebab wajib nak kena pegang sebenarnya. Tapi kalau tak ada sihat tu, dia oh pasti dah keluar ni. Kalau tak ada sihat wajib tu, dia besar wajib. Dan dalam masa sama hari ni pun ada majlis juga di SK Tanah Merah Guru Besar dan juga JPK 1 Besar Pilihan, tapi juga majlis hari ni juga bersama kita juga. Jadi saya bagi pihak sekolah mengucapkan banyak terima kasih lah di atas jasa-jasa Cikgu Roh ini. Saya diberi tempat ajar, diberi panduan kepada kita semua selama kita berkhidmat di bawah jam. Jadi sekali lagi saya ucap terima kasih kepada semua deputan yang hadir dalam majlis kita pagi ini bagi menaikkan majlis persaraan Cikgu Roh ini. Saya rasa tak ada apa yang saya sampaikan. Setinggi-tinggi tanya kepada Cikgu Roh ini yang dapat menghabiskan perkhidmatan beliau sampailah umur ke 60. Jadi terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Cikgu Roh ini dan isteri yang sedih hati kepada kita pada hari ini. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Guru Besar di atas ucapan sebentar tadi. Majlis seterusnya menjemput dan mempersilakan Yang Dihormati Tuan Haji Adnan bin Said yang dipertua bersama